Ha uh -huh. Dah isi semua. Kemudian saya tekan hantar. Lepas tu tinggal cetak je kan Puan? Okey, faham. Terima kasih banyak Puan Ain. Terima kasih. Assalamualaikum. Ha, Lega. Senang je sebenarnya. Sekasi... Hai Yuyu, ha? nampaknya sibuk hari Hai. ini. Ah, uh, itulah saya baru berhubung dengan LHDN. Saya nak siapkan isi borang saya ni, kemudian saya perlu hantar. Hmm, itulah. Hmm, borang e-filing ya? Eh? Betul, Cikgu. Ini kan tanggungjawab kita sebagai rakyat Malaysia. Mestilah kena deklarasi cukai. Betul. Terbaik. Okey, untuk murid-murid di luar talian, sudahkah anda telah menjelaskan cukai tanah, cukai pendapatan dan cukai pintu? Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton siaran Didik TV KPM bersama saya Nurul Huda Abdul Aziz. Hari ini bagi mata pelajaran pendidikan moral iaitu hak dan tanggungjawab warga negara. Sebelum kita masuk ke kelas untuk mempelajari mata pelajaran pada hari ini, ayuh sama-sama kita berkenalan dengan guru-guru yang akan menemani anda pada hari ini. Jom! itu dia kita telah pun menyaksikan profil guru bagi guru penyampai kita pada hari ini. Ah, tapi Yuyu dan juga Cikgu Somu tidak berdua tetapi ditemani oleh juru bahasa iaitu Cikgu Aida dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Merbuk Kedah. Cikgu Aida lambai sikit Cikgu. Uh, ah, itu dia kita dah berkenalan dengan Cikgu Aida. Baik kita akan meneruskan mata pelajaran kita pada hari ini iaitu pendidikan moral. Cikgu Somu, apa khabar? Ya, khabar baik. Yuyu, apa khabar? Sihat. Jadi hari ini Yuyu tak berseorangan ditemani oleh Cikgu Somu dan juga Cikgu Aida. Tapi kami tak bertiga dalam studio ni. Secara atas talian kami bawakan juga murid-murid Cikgu Somu. Empat orang semuanya. Ayuh kita berkenalan dengan mereka. Jom. Murid-murid, apa khabar? Hai. Hai itu dia ceria semua murid-murid ya. Baik, kita berkenalan dengan seorang demi seorang cikgu boleh kita mulakan? Ya, boleh. Okey, yang pertama Pritika Nagaraj. Pritika, boleh perkenalkan Hai, diri? Cikgu. Hai. Hai. Nama saya Pritika dari SMK Convent Green Lane. ah. Uh -huh. Seterusnya cikgu. Okey, seterusnya Subashini Alam bye. Hai. Hai, nama saya Sri Subhasini. Okey. Seterusnya nama Cikgu. Saya. Okay, diikuti dengan Catherine. Hai, nama saya Catherine. Hello, Catherine. Sekarang dan ]nya? yang keempat, Shalani. Shalani. Hai semua, nama saya Shalini. <laughs> Hello. Baik, kita dah berkenalan dengan keempat-empat murid cikgu. Jadi apa agaknya yang akan dipelajari oleh murid-murid dalam kelas cikgu pada hari ini? Okey, murid-murid dan you, mm -hmm. kita akan belajar tentang satu topik. ...yang sangat menarik uh -huh. iaitu berkaitan tentang hak dan tanggungjawab warga negara. Uh -huh. Baik, kita mulakan kelas kita pada hari ini. Okey, yang pertama mari kita lihat apakah standard pelajaran... Uh -huh. ...bagi pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, terdapat tujuh standard pelajaran bagi unit ini. Yang pertama, murid dapat menyenaraikan hak dan tanggungjawab terutamanya berkaitan maksud hak dan tanggungjawab. Mm -hmm. Yang kedua menguraikan kepentingan hak dan tanggungjawab. Mm -hmm. Yang ketiga pula mencerakinkan kesan pengabaian hak dan tanggungjawab. Mm -hmm. Dan yang keempat pula merumuskan batasan dalam hak dan tanggungjawab, diikuti mereka akan mengekspresikan perasaan dan mengamalkan hak dan tanggungjawab dalam kehidupan harian. Mm -hmm. Okey, seterusnya mari kita lihat apakah yang dimaksudkan sebagai hak dan tanggungjawab. Setiap warga negara mempunyai hak dan tanggungjawab masing-masing. Hak ialah kuasa atas sesuatu atau kuasa melakukan sesuatu yang ditentukan mengikut peraturan dan undang-undang. Yang penting kat sini, hak merujuk kepada peraturan dan undang-undang negara. Seterusnya, tanggungjawab pula merupakan kesanggupan warga negara untuk melaksanakan tugas kewajipan dalam menjaga kedaulatan negara. Dan yang sini, yang perkara yang penting murid-murid, segala hak dan tanggungjawab termaktub dalam perlembagaan persekutuan kita. Uh -huh. Dan perlu diikuti oleh setiap warga negara. Uh -huh. Itu dia. Jadi murid-murid kita dah mempelajari tentang apakah itu hak dan tanggungjawab. Ia amat penting kerana bukan saja untuk dipraktikkan dalam peperiksaan tetapi juga dalam kehidupan harian kita. Jadi ya, cikgu, tepat sekali. Ada apa-apa lagi yang tak diterangkan? Yang itu saja. Itu saja. Ya? Baik, kepada semua murid-murid, kita kembali berehat. Tak payah. Cikgu, kita tak tahu mana next slide. Sebab tak ada ah. rujukan. Ada yang dah baring. Ain, tak ada rujukan slide. Yang ni pun tak minta aku break. Aduh. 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 Producer pun leka. Ada masa lagi lah cikgu sebenarnya. Okey, pergi kau commercial break. Aduh lah korang. Okey. Haji. Jadi kita telah pun mempelajari tentang apakah hak dan apakah tanggungjawab sebagai warga negara adalah menjadi satu kepentingan untuk kita benar-benar memahami bukan sahaja untuk tujuan peperiksaan tetapi juga untuk diamalkan dalam kehidupan harian kita. Kembali lagi selepas ini berhenti berehat seketika di detik TV KPM. KPM. Masih bersama saya Nurul Huda Abdul Aziz bagi mata pelajaran pendidikan moral tingkatan 4 hari ini saya ditemani Cikgu Somu dan juga Cikgu Aida berserta dengan empat murid lagi daripada SMK Convent Green Lane, Georgetown Town, Pulau Pinang. Sebentar tadi kita dah belajar sedikit objektif tentang pembelajaran pada hari ini. Kita nak teruskan pembelajaran pada hari ini dan saya serahkan kepada Cikgu Somu. Silakan Cikgu Somu. Okey, murid-murid, mari kita lihat beberapa contoh hak dan tanggungjawab. Yang pertama, perkara lima berkaitan tentang kebebasan diri. Yang kedua, perkara enam berkaitan keabdian dan kerja paksa dilarang. Yang ketiga, perkara lapan, kesamarataan. Seterusnya pula perkara sepuluh, kebebasan bercakap, berimpun dan berpersatuan. Dan yang terakhir, perkara tiga belas, hak terhadap harta. Walaupun terdapat banyak perkara dalam kita punya perlembagaan, yang ini antara yang telah dipilih untuk pelajar-pelajar sekolah. Okey, seterusnya daripada enam ini, kita, lima ini kita hanya akan fokuskan kepada dua sahaja. Yang pertama, murid-murid. Apakah yang dimaksudkan sebagai perkara lapan? Kesamarataan. Semua orang adalah sama. Rata di sisi undang-undang, ...dan berhak mendapat perlindungan yang sama rata di sisi undang-undang. Itu yang pertama maksud perkara lapan kesama rataan. Dan di sini pula, setiap warga negara mempunyai tanggungjawab... ...di mana tidak bersikap diskriminasi kepada mana-mana pihak... ...atas alasan agama, kaum ataupun jantina. Perkara ini sangat penting terutamanya apabila kita berada dalam negara yang mempunyai pelbagai bangsa. Okay faham murid? Okey, seterusnya pula kita akan telitikan perkara yang kedua iaitu perkara 13 iaitu hak terhadap harta. Tidak seseorang pun boleh dilucutkan hartanya kerana kecuali mengikut undang-undang. Dan sebagai warga negara pula, kita mempunyai tanggungjawab untuk membuat pengisytiaran harta dan membayar cukai seperti mana yang telah pun dibuat oleh Yuyu pada awal siaran tadi ya ya betul hmm. setiap rakyat negara kita perlu membayar cukai betul. dan di sini pula cikgu nak tanya kepada murid-murid Okay siapa boleh bagi tahu apa kepentingan cukai kepada negara hmm ada yang nak cuba jawab kalau anda ha, jawab akan tangan. dapat satu mata ganjaran. Aha, Kak Yuyu dah sediakan di sini. Okay, cikgu ulang, apakah kepentingan kita perlu membayar cukai? Okay, siapa yang nak cuba angkat tangan dan tekan mikrofon, silakan. Ah baik. Kita okay, tanya Shalini. Shalini um, dapat meningkatkan ekonomi negara. Ya, tepat. Ah, kita bagi meningkatkan. dia satu mata ganjaran. Ya. Okey, tepat meningkatkan ekonomi negara. negara. Okey, seterusnya siapa lagi nak cuba? Apa kepentingan cukai? Kenapa kita perlu membayar cukai? Okey, siapa nak cuba boleh angkat tangan dan tekan butang mikrofon. Silakan. Ada sesiapa yang nak mencuba? Ah oh, tak ada yang nak cuba. Mungkin okay. cikgu boleh terangkan agar mereka boleh Eh uh, hey, ya, ada critika. yang nak cuba Pritika. Ah uh, Pritika cuba. Tak apa, salah tak apa, kita belajar. Silakan Pritika. <laughs> Meningkatkan kualiti hidup uh, warga negara. Ya, yeah, tepat juga. Ah. Apabila rakyat membayar cukai, kerajaan akan mendapat pendapatan dan pendapatan tersebut akan digunakan untuk pembangunan negara. Kalau pembangunan negara mantap ...kita punya gaya hidup, kualiti hidup akan meningkat. Meningkar. Jadi, Pritika juga dapat satu mata ganjaran okay, daripada Encik Yusof Mokhtar. kepada Pritika dan Shalani. Okey, yeah. seterusnya pula. Mari kita lihat. Apakah kepentingan hak sebagai warga negara? Hmm. Tadi kita tengok dua contoh daripada lima. Seterusnya pula, kenapa? Apakah kepentingan hak kita sebagai warga negara? Hmm. Yang pertama, apabila kita mengamalkan hak kita dengan betul kita dapat mewujudkan kemakmuran dan keamanan kehidupan sejagat. Mm -hmm. Yang kedua pula, dapat mengelakkan perselisihan faham antara kaum. Mm -hmm. Yang itu penting terutamanya kita di negara Malaysia yang mempunyai pelbagai, pelbagai kaum. kaum. Seterusnya pula, dapat merapatkan jurang antara kaum. Betul. Apabila setiap kaum mengikut perkara-perkara yang telah termaktub dalam perlembagaan, kita dapat mewujudkan sebuah negara yang aman dan harmoni betul seterusnya pula mengelakkan diskriminasi yang boleh berlaku kerana perbezaan agama bangsa budaya dan bahasa, bahasa. contohnya perkara yang menyentuh tentang kesamarataan okey seterusnya pula Kepentingan yang seterusnya pula dapat meningkatkan taraf hidup sosial di sini kita boleh menyentuh tentang apa pembayaran cukai apabila setiap warga negara membayar cukai cukai itu akan meningkatkan taraf hidup sosial setiap masyarakat seterusnya yang terakhir pula menjamin kebebasan hak asasi warga, warga negara. negara dan kesemua ini merujuk kepada hak Seterusnya pula, mari kita lihat murid-murid apakah kepentingan kita melaksanakan tanggungjawab sebagai warga negara. Apabila setiap warga negara melaksanakan tanggungjawab mengikut perkara-perkara yang termaktub dalam perlembagaan, yang pertama, kita dapat melestarikan alam sekitar yang kedua kita dapat membangun dan memartabatkan nama negara dengan melaksanakan tanggungjawab kita. Mm -hmm. Cikgu lupa tadi. Bagaimana pula kita dapat melestarikan alam sekitar? Contohnya kita sebagai warga negara Malaysia kita menjaga kebersihan alam sekitar, mm -hmm. melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti yang berkaitan tentang melestarikan alam sekitar. Contohnya kempen kita semula mm -hmm. tanggungjawab setiap rakyat. Seterusnya pula memastikan dasar kerajaan dapat berjalan dengan lancar. Di sinilah sebagai seorang warga negara, kita perlu melibatkan diri dalam segala dasar yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan. Contohnya, belilah barangan buatan Malaysia. Hmm. Kita sebagai rakyat Malaysia, kita perlulah mengambil bahagian dalam kempen tersebut. Hmm. Dan kempen tersebut akan membantu untuk meningkatkan ekonomi negara. negara. Kita melaksanakan apa? Tanggungjawab, Tanggungjawab kita, kita, sebagai warga negara. Tepat. Seterusnya pula, mempunyai kesetiaan yang tinggi kepada negara sikap patriotisma mm -hmm. sikap cinta akan negara dapat diwujudkan di mana seorang rakyat yang mempunyai tanggungjawab terhadap negara betul. seterusnya pula dapat melicinkan pentadbiran kerajaan dalam semua aspek yang ini yang penting apabila setiap rakyat melaksanakan tanggungjawab dengan betul mm -hmm. kita punya pentadbiran kerajaan akan menjadi sangat lancar, lancar dan air sekali pula membantu pembangunan ekonomi sosial politik yang stabil. So dalam situasi ini kita sebagai rakyat Malaysia dan warga negara perlu melaksanakan tanggungjawab kita dengan betul dan sempurna. Okey, yang pertama kita tadi tengok tentang maksud perkara-perkara yang termaktub dalam perlembagaan. Yang kedua kita telah pun lihat kepada kepentingan hak dan kepentingan tanggungjawab. Seterusnya pula murid-murid, mari kita lihat apakah kesan kalau kita gagal melaksanakan hak dan tanggungjawab kita sebagai warga negara. Yang pertama, mari kita lihat untuk diri kita murid-murid. Yang pertama, apabila anda gagal melaksanakan hak anda sebagai warga negara, anda akan tersisih dari masyarakat. Boleh tak Yuyu bagi satu contoh bagaimana kita akan tersisih daripada masyarakat? Hmm. Sebagai contoh jika kita mengabaikan tanggungjawab kita untuk mewujudkan suasana harmoni antara kaum, masyarakat juga akan contohnya rakan-rakan di sekeliling kita tidak mahu berkawan dengan kita kerana kita tidak mementingkan kesamarataan. Penjelasan yang tepat. Seterusnya pula kita akan dipandang rendah oleh masyarakat. Mungkin kita akan menjadi seorang yang Selfish, mm -hmm, betul. mementingkan kebendaan. Mm -hmm. Okey, seterusnya pula murid-murid. Mari kita lihat apakah kesan kalau segelintir masyarakat gagal untuk mereka mengamalkan hak mereka. Yang pertama akan berlaku perselisihan faham. Mm -hmm. Contohnya boleh berlaku pergaduhan di antara kau. Betul. Okey, yang kedua pula akan mengancam keselamatan negara. Okay. Kalau berlaku pergaduhan, pemberontakan akan menyebabkan keselamatan negara kita akan terancam. Betul. Okey. Seterusnya pula yang ketiga kepada negara pula. Hmm. Sudah tentu kalau rakyat negara itu tidak mengamalkan, tidak mengutamakan hak mereka, imej negara akan tercemar hmm. dan semangat patriotik akan berkurang. Uhum. dan negara kita akan dipandang rendah oleh negara Betul. lain. Kalau mereka pandang rendah terhadap negara kita, confirm tidak akan berlaku kemasukan pelancong uhum. dan menyebabkan ekonomi negara kita akan terjejas. Betul. Okey, nampak tak murid-murid? Di sini ada kaitan. Setiap tindakan yang diambil oleh individu, uhum. masyarakat dan negara akan Berkesan. menyumbang uhum. kesan kepada pelbagai pihak uhum. ataupun pelbagai bidang. Uhum. Okey, seterusnya pula murid-murid, kita akan lihat kepada apakah kesan pengabaian tanggungjawab. Tadi kita lihat kepada kesan pengabaian hak. Betul. Sekarang pula kita akan lihat kepada kesan pengabaian tanggungjawab sebagai warga negara. Betul. Yang pertama kepada diri kita, hak asasi akan hilang. Okey, di sini pula saya nak tanya kepada murid-murid, apakah contoh-contoh hak asasi sebagai seorang manusia? Hmm, Siapa kan? nak jawab? Siapa yang nak cuba? Apakah hak kita sebagai Baik. seorang manusia? Ya. Okey, Subashini. Dipersilakan, Subashini. Silakan dengan jawapannya. Kebebasan untuk bercakap dan berhimpun. Ya, tepat. Salah satunya, kita sebagai manusia, kita mempunyai kebebasan untuk kita mengeluarkan pendapat kita. Hmm. Tapi dalam... Batasan yang tertentu eh? Okey tepat sekali Kita boleh okay, bagi satu ganjaran Satu ganjaran kepada Tahniah Subashini Okey seterusnya ada tak yang lain Selain daripada hak yang telah pun cikgu jelaskan tadi Ada tak hak yang lain Okey kita akan beri Okey Shalini dulu Okey kita beri peluang kepada Shalini Yang angkat tangan terlebih dahulu Apakah tak kesan pengabaian? Ya, hak untuk kita mengamalkan kebebasan ber beragama. Agama. Tepat sekali. Ah, Satu lagi pangkat. Catherine pun nak cuba, cikgu. Okey, seterusnya. Catherine. Hak untuk mendapatkan pendidikan. Ya, tepat Betul. sekali. Tepat Semua sekali. rakyat Malaysia mempunyai hak untuk mendapat... Akses pendidikan. Ya. Seterusnya, sekali pula. Pritika. Jawapan saya sama dengan Catherine tadi. Okay. So okay. kali ini Pritika tak dapat mata ganjaran. Ha, dia dah dapat lebih awal tadi ya cikgu. Okey. Okay. So seterusnya pula itu antara contoh selain daripada hak yang telah pun diberitahu oleh pelajar-pelajar murid-murid saya, hak untuk kita bersukan, hak untuk kita mendapat keperluan asas, hmm. itu antara contoh. Hak untuk kita bekerja, itu antara contoh hak-hak yang perlu ada kalau kita mm -hmm. tak amalkan ataupun kita tidak mengamalkan tanggungjawab kita hak asasi tersebut akan hilang selain daripada sini ada juga hak untuk golongan pekerja mm. golongan OKU golongan wanita dan diikuti dengan golongan pelanggan mm. so ada pel terdapat pelbagai hak di sini ya. Okey, seterusnya pula berlaku diskriminasi kepada diri apabila kita tidak mengamalkan tanggungjawab. Contohnya kita melakukan uh, penderaan terhadap OKU ataupun kita melakukan penderaan terhadap orang tua akan menyebabkan berlakunya diskriminasi. Betul. Okey, seterusnya pula kita akan lihat kepada masyarakat. Jikalah masyarakat tidak mengamalkan ataupun tidak mengabaikan mereka telah mengabaikan kesan taraf hidup rakyat akan terjejas dan hidup tidak akan sejahtera. Di sini pula kita boleh kaitkan dengan akan berlaku pergaduhan, akan berlaku uh, pemberontakan dan lain-lain. Apabila hmm. kita tidak mengamalkan tanggungjawab kita sebagai warga negara dan hmm. yang ketiga pula kepada negara. Di sini pula sudah tentu kestabilan negara akan tergugat kalau rakyat tidak bersatu padu ataupun uh -huh. bergaduh. Seterusnya pula tadbir urus pentadbiran akan kucar kacir. Dan seterusnya pula yang keempat, walaupun kita dah ada beberapa hak yang telah pun termaktub dalam perlembagaan kita, tapi hak-hak tersebut perlu melalui batasan yang telah pun ditetapkan. Betul, ada dua yang cikgu pilih di sini. Yang pertama, perkara sembilan larangan buang negeri dan kebebasan bergerak. Yang kedua pula perkara 12, hak berkenaan dengan pendidikan. Dua hak ini telah diberi kepada rakyat kita, tapi kita perlu melaksanakan dengan batasan tertentu. Contohnya, mari kita lihat perkara 9 larangan buang negeri dan kebebasan bergerak. Tidak boleh memasuki mana-mana kawasan yang mengenakan sekatan atas alasan keselamatan dan kesihatan. Di bawah undang-undang contoh yang paling dekat juga eh, mm -hmm. semasa pandemik ini. Oh PKP. Yeah, PKP merupakan salah satu contoh mm. perkara sembilan yang pernah diamalkan dalam negara kita mm -hmm. dan mungkin pelajar-pelajar murid-murid yang ada keluar pun mereka dah tahu sebenarnya PKP ini termaktub dalam perkara sembilan mm. kita telah dilarang untuk merentas keluar negeri. dari rumah mm -hmm. merentas negeri atas sebab kesihatan. Keselamatan dan kesihatan, betul. Nampak tak murid-murid? So, perkara sembilan ini kita boleh gunakan contohnya PKP. Perintah kurung mm -hmm. boleh kita letak di bawah perkara sembilan. Betul. Okey, seterusnya pula, walaupun kita diberi kebebasan untuk bergerak, tapi dalam satu situasi kita tak boleh bergerak. Mm -hmm. Okey, yang kedua pula perkara dua belas berkenaan dengan pendidikan. Di mana tidak bersikap diskriminasi terhadap sesiapa saja untuk mendapatkan pendidikan. Walaupun mm. negara kita mempunyai pelbagai bangsa setiap kaum mempunyai sekolah masing-masing terutamanya sekolah rendah merujuk kepada perkara 12 di mana hak untuk mendapat pendidikan hmm. okey dapat tak murid-murid di sini apakah walaupun kita telah diadakan hak tapi kita perlu mengikut batasan yang telah ditetapkan ya, itu dia daripada cikgu Somo jadi kita dah belajar tentang hak dan tanggungjawab kesan hak dan tanggungjawab juga batasan hak dan tanggungjawab. Cikgu kalau saya boleh bertanya, adakah murid-murid akan perlu memberi fokus bagi menjawab soalan peperiksaan bagi perkara-perkara perlembagaan persekutuan yang dinyatakan oleh cikgu sebentar tadi? Murid-murid uh, perlu fokuskan kepada isu yang kita boleh kaitkan hmm. dengan setiap perkara tersebut. Contohnya hmm. tadi isu berkaitan tentang perintah berkurung. Hmm. Itu salah satu isu yang kita boleh kaitkan di bawah perkara 12 Ataupun isu yang berkaitan tentang penjelasan pembayaran cukai Mm -hmm. itu boleh dikaitkan di bawah salah satu perkara. Mm -hmm. So di sini pelajar murid-murid perlu fokuskan kepada setiap isu yang nampak di bawah perkara-perkara tersebut. Mm -hmm. Maksudnya memberi contoh. Sebagai contoh, perkara 9 uh, tentang kebenaran merentas negeri ketika perintah kawalan yeah, pergerakan. Betul. Oh. Dan pelajar akan dapat di sini boleh dapat markah penuh terutamanya pelajar tingkatan 5 dalam peperiksaan SPM. Ah, dengar tu nasihat dan panduan daripada Cikgu Somo. Ah, Kak Yuyu berharap murid-murid yang sedang menonton ini memberi fokus sepenuhnya kepada pembelajaran pada hari ini. Selepas ini banyak lagi yang kita nak belajar bersama dengan Cikgu Somu. Jangan ke mana-mana. Didik TV, KPM. KTV KPM Mata Pelajaran Pendidikan Moral Tingkatan 4 Hak dan Tanggungjawab Warga Negara Jadi apa agaknya yang kita pelajari Tentang hak dan tanggungjawab warga negara Kesannya, batasnya dan pelbagai lagi Ayuh kita bersama-sama dengan Cikgu Somu Silakan Cikgu Okey murid-murid mari kita lihat Dan kita akan menguji sejauh manakah anda faham tentang Apa yang Cikgu ajar tentang kepentingan kesan serta batasan. Okey. Di sini cikgu telah membawa satu situasi. Mari kita lihat situasi tersebut. Jawab soalan berikut berdasarkan maklumat di bawah. Setiap warga negara mempunyai hak dan tanggungjawab masing-masing. Melaksanakan tanggungjawab sebagai warga negara akan membantu untuk menjaga kedaulatan negara. Dan di sini pula terdapat pelbagai tanggungjawab yang kita laksanakan kepada negara kita. Dan cikgu telah membawa isunya adalah salah satunya adalah berkaitan tentang kita memberi bantuan kepada mangsa-mangsa yang terlibat dengan bencana, bencana alam. alam. Kita melaksanakan tanggungjawab kita terhadap negara. Mm. Okey? Contohnya tabung bencana alam. Betul. Okey, faham tak murid-murid situasi yang cikgu telah bawa? Okey. Mari kita lihat soalan yang berkaitan tentang situasi yang cikgu telah bawa. Yang hmm. pertama, hak yang patut diperolehi oleh mangsa bencana alam. Hak merujuk kepada perkara yang termaktub dalam hmm. perlembagaan. Apakah hak yang patut diperolehi oleh mangsa bencana alam? Okey, murid-murid ada yang mau cuba? Boleh angkat tangan. Kak Yuyu okay, akan pilih. Pritika. Baik, Pritika. Silakan Pritika hak mendapatkan kesamarataan. Ya, yeah, tepat, tepat sekali. Tepat sekali kita Dan bagi. Dan di sini saya nak tegaskan Pritika adalah ketua murid sekolah saya. Oh. Selalu always first. Oh, baik kita akan beri mata ganjaran untuk Pritika. Tahniah Pritika. Oh, Okey, tepat sekali jawapan Pritika iaitu hak mendapat kesamarataan, kesamarataan. terutamanya dalam bencana alam ataupun pandemik. Mm -hmm. Tidak ada sekumpulan pun ataupun segelintir masyarakat mm. di Disisihkan. Ya, jadi so, hmm. semua rakyat perlu mendapat hak mereka. Betul. Contohnya, keperluan asas. Hmm. Terutamanya dalam musim bencana. Hmm, Okey, tepat sekali jawapan Pertika. Hmm. Okey, seterusnya so, pula. Soalan yang kedua. Tanggungjawab anda sebagai warga negara terhadap alam sekitar. Apakah tanggungjawab? Apakah yang anda akan lakukan sebagai warga negara? Terutamanya, dalam situasi tersebut, apakah bantuan-bantuan yang anda boleh salurkan kepada mangsa-mangsa bencana alam tersebut? Hmm. Okey, siapa yang nak cuba? Catherine. Okey, silakan Catherine menghulurkan bantuan contohnya bantuan kewangan, makanan, pakaian dan kutip demak. Sekali. Tepat dia sekali. dia dah bagi semua jawapan. Okey. Kita bagi ganjaran, ya? Yeah, boleh ah. diberi. Okey. Tanya, tanya, tanya Catherine. Catherine. Okey. Mari kita mengulas jawapan yang telah diberi oleh Catherine. Catherine kata yang pertama mengulurkan bantuan kewangan. Betul kan Catherine? Okey. Yang kedua bantuan seperti pakaian, makanan. makanan. Okey. Selain daripada tiga tersebut, apakah jawapan yang lain? ...yang kita boleh terima dalam situasi tersebut. Okey, kritika okay. pula. Silakan. Uh, memberikan sumbangan tenaga dengan menjadi sukarelawan... ...ataupun memberikan sumbangan perubatan... Uh, Terutama oh, Terutama dia kepada saya. Yeah. Betul kan, Yuyu? Selain kita memberi bantuan kewangan makanan, boleh juga kita menyalurkan kita punya tenaga, tenaga. mengorbankan tenaga. Betul. Katakan kita tak ada duit. Betul. Kita boleh menjadi tenaga kerja untuk mangsa-mangsa banjir. Okey, tepat sekali Pritika. Tepat Pretika. sekali. Kita bagi lagi mata ganjaran. Okey, ada tayang lain nak mencuba, murid-murid? Okey. Okey, Syarini, silakan. Syarini. Kita boleh membantu mereka dari segi kesihatan, contohnya boleh memberi ubat atau boleh merawati mereka. Ya, tepat sekali. Bantuan perubatan. Betul. Di mana kita menyediakan bantuan seperti uh, ubat, ataupun ada lagi satu di sini dari segi perubatan, kita boleh memberi sokongan moral. Betul, Cikgu. Itu antara jawapan tepat sekali. Tepat. Kita bagi mata ganjaran untuk Shalini. Dan cikgu nak merumuskan secara keseluruhannya bagi yang B ini iaitu apakah tanggungjawab yang kita boleh laksanakan sebagai warga negara terhadap mangsa yang terlibat dalam bencana alam. Yang pertama, kita boleh mengurutkan bantuan seperti makanan, pakaian, kewangan. Selain daripada itu, kita boleh menyumbangkan tenaga kerja. Yang ketiga, boleh memberi bantuan perubatan. Seterusnya, yang terakhir, kita boleh beri bantuan moral iaitu ya. kita boleh memberi nasihat ataupun mm -mm. kita boleh memberi kata-kata semangat Betul, kepada mangsa-mangsa yang telah pun terlibat dalam bencana-bencana alam. Bencana alam. Betul, Cikgu. Okey, seterusnya pula, soalan yang ketiga, murid-murid. Kepentingan mengulurkan bantuan kepada mangsa bencana alam. Jadi, apakah kepentingannya? Murid-murid, siapa yang nak cuba menjawab soalan ini? Saya nak pilih Subashini. Silakan Subashini. Yeah, okay. Subhashini, dipersilakan. Dapat meringankan beban mangsa. Ya, yeah, tepat, Betul. Sekali. tepat Apabila sekali. Apabila kita mengulurkan bantuan, kita dapat meringankan beban mangsa yang terlibat. Baik, kita bagi mata ganjaran untuk Subashini. Okey, tahniah Subashini. Okey, siapa nak cuba lagi? Okey, cepat. Oh, Okey, Pritika. Silakan Pritika. Apakah jawapannya? Um. Kita dapat merapatkan hubungan kita antara mangsa dan juga pembantu-pembantu. Ya, yeah, jawapan Pritika pun tepat apabila betul. kita membantu kepada jiran. Katakan, mm -hmm. hubungan kita dengan jiran akan menjadi Lebih lagi... Lebih akrab. Ya, yeah, tepat. Ataupun Itu dia. kita membantu kepada saudara mara yang telah pun mengalami bencana alam. Betul. Kita punya hubungan akan menjadi sangat rapat. Rapat, betul. Okey, tepat sekali jawapan. Matakan jalan untuk Pritika, Cikgu. Okey. Yoyo akan bagi. Oh, banyaknya kritika mata ganjaran. Okey, tahniah, tahniah tanya. tanya, tanya. Okey, dan cikgu bagi satu peluang pula. Selain daripada dua jawapan daripada kritika dan uh, Syubash ini, ada tanya nak cuba jawapan yang lain. Ada yang, yang nak cuba lagi. Kenapa kita Catherine, perlu memberi? Ya, silakan. Catherine, dipersilakan. Dapat mengisi masa lapang dengan perkara yang berfaedah. Ya, Betul. juga. Tepat juga. Apabila kita menjadi tenaga kerja untuk membantu Mangsa-mangsa uh, banjir kita akan menggunakan masa kita dengan bermanfaat yeah. betul cikgu jawapan uh, Catherine juga boleh diterima okay. dan last sekali Syalini pula tadi angkat tangan ya yeah, Shalini. dipersilakan apakah jawapan Shalini? apakah kepentingan mengelurkan bantuan kepada mangsa bencana alam Silaikan uh, pada masa ini mereka stres so kita boleh memberikan semangat baru kepada mereka boleh memastikan um, emosi mereka kuat kita boleh menyokong mereka Ya, apabila kita memberi bantuan-bantuan seperti -bantuan yang disenaraikan, emosi mereka akan pulih. Betul. Kenapa tak kepentingan di situ? Okey, tanya Tahniah kepada keempat-empat pelajar Hai. yang telah memberi jawapan untuk soalan C kepentingan mengulurkan bantuan kepada mangsa bencana alam. Kesemua jawapan yang telah diberi logik dan munasabah dan akan diberi markah. Seterusnya pula soalan yang ini jawapan cikgu pula mm -hmm. dapat meringankan beban mangsa yang terlibat dapat merup, merapatkan hubungan silaturahim. Okey, seterusnya soalan yang keempat murid-murid, apakah ha. implikasi kalau jika kita mengabaikan tanggungjawab kita sebagai warga negara terutamanya dalam situasi mangsa mm. bencana alam? Baca soalan okay. apakah implikasi pembayaran hutang? Ya, implikasi merujuk menjawab. kepada kesan. Betul. Baik. Siapa yang nak cuba? Okey. Shalini, silakan. Um perbelanjaan kerajaan akan meningkat dan kita boleh um, ia boleh menjejaskan ekonomi negara. Ya, yeah, jawapan oh. yang betul apabila kita tidak memberi bantuan, kerajaan terpaksa mengeluarkan duit untuk membantu kepada mangsa-mangsa bencana. Betul. Lalu perbelanjaan kerajaan akan meningkat. meningkat. Tepat jawapan Syalani. Okey, oh, okay. saya okay, seterusnya pula. Silakan Subashini. Uh, ah, yeah. ya. Kita beri peluang kepada Subashini. Silakan Subashini. Mangs Ah, dia mempunyai sedikit masalah teknikal, Cikgu. Okey, okay. uh, kita akan jemput... Al ha, boleh, Al kita Al boleh dengar. Akan terabai. Mm -hmm. Kebajikan mangsa bencana mangsa alam bencana akan terabai juga. Betul. betul. Jadi, kita boleh beri mata ganjaran, ya, Cikgu? Ya, yeah, boleh. Subhashini. Tepat jawapan, uh, Subashini. Kebajikan mangsa tersebut akan terabai. Betul. Dan yang ketiga pula, Pritika. Ya, jawapan daripada Pritika. Apakah jawapan Pritika? Sikap, man, uh, sikap berperi kemanusiaan antara kalangan masyarakat dan sikap berinsan moral semakin akan berkurang. Ya, hmm. tepat sekali jawapan Pritika. Apabila kita membantu kepada orang kita akan wujud sikap berperi kemanusiaan. Betul. Kalau kita mengabaikan sikap tanggungjawab kita akan wujud tidak ada sikap berperi kemanusiaan. Mereka akan lebih materialistik, nihilistik. Jawapan kritika tepat sekali. Boleh beri mata ganjaran. Ya, yeah, boleh. So, tanya ah, kepada kritika Chalani dan Sri Subashini yang telah memberi jawapan yang sangat tepat untuk soalan Baik. yang di. Mari kita lihat jawapan Cikgu pula. Kebajikan mangsa bencana akan terabai, perbelanjaan kerajaan akan meningkat, sikap berperikemanusiaan akan hilang. Okey, seterusnya pula soalan yang terakhir. Sebagai situasi lain selain daripada situasi berkaitan tentang membantu mangsa banjir apakah situasi-situasi yang kita boleh kaitkan ataupun isu-isu yang kita boleh kaitkan tentang cara kita melaksanakan tanggungjawab sebagai warga negara. Hmm. Okey, Subashini, silakan. Ya, Subashini. Mengundi dalam mengundi ya. dalam pilihan raya. Tepat. Tepat sekali. Mengundi dalam pilihan raya merupakan salah satu tanggungjawab setiap rakyat Malaysia. Betul. Jadi mata ganjaran telah habis. Yuyu Yu nak bagi lima bintang, Subashini. Okey. Seterusnya, siapa nak cuba lagi? Okey, Catherine. Silakan, Catherine. Uh, sebagai rakyat, kita boleh membeli barang buatan Malaysia. Ya, membeli barang buatan Malaysia melaksanakan tanggungjawab kita. Betul. Okey, tepat sekali. Tahniah, okay. lima bintang, Catherine. Okey, tahniah, tahniah. Okey, Yuyu, Kak Yu bagi lima bintang. Okey, seterusnya so, pula. Ya, yeah. Pratika. Silakan, Pritika. Uh, seperti mana di... Uh, bahagian beginning of the slot Kak Yu membayar cukai so itu juga merupakan salah satu cara melaksanakan tanggungjawab bagus Pritika bagus sangat membayar membayar cukai betul okay. lima bintang untuk Pritika Dan... okay, di sini Kak Yu pun boleh dapat lima bintang sebab bayar cukai <laughs> kasih, melaksanakan cikgu. tanggungjawab <laughs> Okey, seterusnya yang terakhir Shalini pula. Apakah okay. tanggungjawab Shalini? Um, sebagai rakyat yang bertanggungjawab kita haruslah menjaga kebersihan negara kita tidak harusnya membuang sampah di merata-rata tempat. Ya itu pun merupakan salah satu tanggungjawab, tanggungjawab kita. kita menjaga kelestarian alam, alam sekitar. sekitar. Kak Yuyu bagi Shalini lima bintang, jadi okay. keempat empatnya dapat lima, lima bintang. bintang. Tanya, tanya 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 semua. Dan ini pula jawapan daripada cegu mengundi dalam pilihan raya membayar cukai membeli barang buatan Malaysia. Seterusnya, menjaga kebersihan negara. Semua jawapan yang telah diberi oleh pelajar adalah tepat seperti mana yang saya telah tetapkan. Tanya kepada semua pelajar, hampir semua pelajar dalam sesi ini telah memberi jawapan yang tepat. Dan mari kita lihat berapakah mata ganjaran yang telah dikutip oleh setiap pelajar. Yang pertama, Pritika dapat Berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima. lima tanya, pertika, tanya, Shabash. Pertika. Okey, diikuti dengan Shubash ini dapat tiga. Tanya, tanya. Shubash ini. Catherine pula dapat satu, dua, tiga. Tanya, tanya Catherine. Dan yang terakhir pula Shalini Shalani, dapat dua, itik, tiga. Telefon bimbit lima. lima. Tanya, tanya. So di sini. Pritika dengan Shalini telah menjawab dengan banyak hmm, tanya, tanya kepada yang syakkan. semua telah memberi jawapan yang betul. Betul. Dan jangan dilupakan Kak Yuyu juga dah beri tambahan lima bintang kepada setiap murid-murid kerana proaktif dalam menjawab bagi kelas Cikgu Somo. Jangan ke mana-mana. Kembali lagi selepas ini di Dik TV KPM. KPM. Apa khabar murid-murid? Ah, Kak Yuyu dengan Cikgu Somu dan Cikgu Aida menemani anda pada hari ini disertai oleh empat murid daripada SMK Convent, uh, Convent Lane, Georgetown, Pulau Pinang. Baik murid-murid, kita mempelajari soal hak dan tanggungjawab sebagai warganegara tapi kita juga perlu tahu nilai universal. Ah Kak Yuyu Yu serahkan kepada Cikgu Somo untuk pembelajarannya. Silakan Cikgu Somo. Okey hai murid-murid seterusnya pula antara nilai universal yang kita dapat terapkan melalui unit hak dan tanggungjawab warganegara. Yang pertama, nilai bertanggungjawab. Okey di sini pula saya minta pelajar, murid pula terangkan bagaimana kita boleh terapkan nilai bertanggungjawab dalam melaksanakan hak dan tanggungjawab. Ya, yeah, Shalini. Okey, Shalini, silakan dengan jawapannya. Uh, sebagai rakyat yang bertanggungjawab, kita haruslah mengundi semasa pilihan raya dan tidak mensiasiakan itu. Hmm. Contoh yang tepat, bertanggungjawab mengundi. Betul. Okey, bagus. Okey, seterusnya pula, nilai yang kedua, nilai kebebasan. Ya, yeah, Pritika, bagaimana kita dapat mengaplikasikan nilai kebebasan dalam ...mengekalkan hak dan tanggungjawab. Silakan Pritika. Walaupun, uh, walaupun warga negara mempunyai kebebasan untuk berhimpun, bercakap... ...dan juga bersatuan tetapi kita masih tidak dibenarkan untuk berhimpun... ...tanpa kebenaran pihak yang berkuasa dan juga kebenaran kerajaan. Ya, tepat sekali ya. Mendapat, memaklumkan kepada pihak kerajaan... ...sebelum kita membuat sesuatu perhimpunan Betul, ataupun cikgu. sesuatu... Uh, persidangan ataupun yang lain. Betul cikgu Sambu. Di sini nilai kebebasan. Mm -hmm. Dan di sini juga cikgu nak tambah selain daripada jawapan yang telah diberi oleh Pertika, nilai kebebasan juga dapat diaplikasikan melalui kebebasan beragama mm -hmm. dan juga kebebasan bersuara dengan batasan, batasan yang telah pun ditetapkan itu. dalam perlembagaan persekutuan. persekutuan. Seterusnya pula, yang ketiga nilai yang kita dapat diterapkan adalah nilai hormat. Ya, yeah. oh, Subashini Sebab dah angkat tangan dulu <laughs> Silakan, Subashini Bagaimana Shubashini. pula nilai hormat dapat diaplikasikan dalam hak dan tanggungjawab? Kita perlu menghormati perbezaan dalam kaum mm -hmm. Ya, yeah, tepat sekali Di bawah perkara kesama rataan. Kesama rataan Kita perlu hormat Betul, Betul, Betul. Okey, seterusnya pula nilai yang keempat Nilai kerjasama Ya, yeah. yang tinggal Ya, ha. yeah. Shalini Shalini Silakan Apakah jawapannya? Nilai kerjasama kita boleh melakukannya sewaktu membantu mangsa seperti mangsa banjir, mangsa bencana alam. Ya, hmm. tepat sekali ya. Jawapan yang diberi oleh, penerangan yang telah diberi oleh Charlene uh, untuk tadi. nilai kerjasama iaitu berkaitan apabila kita membantu dapat mewujudkan kerjasama di antara kaum, kerjasama di antara pihak kerajaan, kerjasama di antara NGO dan lain-lain. Betul. Okey, dan saya sekali pula, cikgu pula akan terangkan. Bagaimana kita dapat menerapkan nilai patriotisme hmm. sebagai seorang warga negara Malaysia apabila hmm. kita menghormati, mengikut setiap perkara-perkara yang ada dalam Perlembagaan. Betul. Di situ kita dapat menunjukkan sikap cinta akan negara betul, dengan betul. mematuhi segala peraturan dan undang-undang yang telah pun ada hmm. dalam Perlembagaan kita. Betul. Cikgu. Di situ kita dapat melahirkan individu yang mempunyai sikap patriotisme. Betul. Dan secara keseluruhannya merupakan antara nilai yang kita dapat terapkan seperti bertanggungjawab, nilai kebebasan, nilai hormat, nilai kerjasama dan nilai patriotisme. Dan cikgu pula, saya nak murid-murid di sini. Apakah secara keseluruhannya anda faham tentang sesi pembelajaran kita pada hari ini? Baik, kita akan pilih dua murid cikgu. Yeah. Okey, yang pertama siapa nak cuba terlebih dahulu? Berikan sedikit rumusan tentang pembelajaran pada hari ini. Pritika. Silakan Pritika. Okey hak dan bertanggungjawab masyarakat bukan hanya penting untuk diri sendiri, namun dia penting untuk warga negara. Setiap warga negara di negara dan juga uh, masyarakat dan juga men, akan menjit men, men, atau apa sih ya tapi ya meningkatkan ekonomi negara kerana hmm. ia akan mewujudkan kemakmuran di negara dan juga merapatkan jurang antara kaum. Okay, hmm, tepat rumusan yang telah diberi. Walaupun ringkas dia telah menempati semua aspek-aspek hmm. di mana ekonomi negara, politik, perpaduan. So sebagai seorang warga negara Malaysia kita perlu mengikut, mematuhi hak dan tanggungjawab yang telah pun ditetapkan. Baik. Okey, seterusnya pula tadi Shaleni yang angkat tangan, ya Shaleni okay. ya. Yeah. Silakan Shaleni. Um, hak dan hak sebagai warga negara harus diambil alih. Um... Cara lebih penting kerana pertama sekali dia mewujudkan kemakmuran negara. Ia dapat mengelakkan perselisihan faham dan tidak berlaku seperti peristiwa 13 Mei. Dan dapat meningkatkan taraf hidup sosial seseorang. Ya, yeah. hmm. rumusan yang telah diberi oleh Charlene ni pun dia meliputi semua perkara hmm. secara keseluruhannya. Yeah. Okey, seterusnya pula apa yang kita dapat merumuskan dari sesi pembelajaran kita pada hari ini murid-murid? Kita sebagai warga negara kita harus kita wajib kita mesti mengetahui tentang hak melalui hak tersebut kita perlulah mengetahui tentang tanggungjawab kita. Hmm. Di sini cikgu nak letak satu contoh seperti membayar cukai merupakan hak. Betul. Dan sebagai warga negara kita perlu menjelaskan cukai itu merupakan tanggungjawab. Tanggungjawab. Hak ada dalam perkara berapa? Siapa boleh jawab di sini? berkaitan membayar cukai. Ha, Ada sesiapa cukai. murid cukai. yang nak mencuba? Ha, hak Boleh untuk soalan. Ya. Yeah. Membayar cukai terletak di bawah perkara berapa? Siapa boleh jawab? 13. Ya, tepat. Yang itu berkaitan tentang apa? Perkara 13 tu berkaitan apa, murid-murid? Uh, ya berkaitan tentang pemilikan harta apabila kita memiliki harta kita perlu harta itu terletak di bawah hak perkara 13 dan tanggungjawab kita pula menjelaskan cukai nampak tak Betul. so di sini secara keseluruhannya kita sebagai warga negara Malaysia perlu mengetahui tentang hak dan perlu melaksanakan tanggungjawab kita agar negara kita akan dipandang tinggi di mata dunia Cikgu Somu, sedikit pentaksiran tentang prestasi murid-murid pada hari okay, ini. Secara keseluruhannya, keempat murid yang telah pun menyertai kelas kita pada hari ini telah memberi jawapan yang tepat dan mereka telah menguasai ke semua enam tahap penguasaan hmm, di mana mereka yeah. telah menyatakan tentang contoh, kepentingan, kesan dan mereka juga memberi contoh-contoh dalam amalan hidupan mereka. Hmm, hmm. Tanya kepada Aha. keempat pelajar. Kita nak ucapkan tahniah kepada Pritika, kepada Shalini, Subashini dan juga Catherine. Ha, dan jangan lupa untuk mendapatkan bahan-bahan sokongan pembelajaran pada hari ini. Murid-murid ha, semua bolehlah ke portal Sumberku. Sumberku. Jangan lupa. Itu dia terima kasih banyak Cikgu Somu. Terima kasih Cikgu Aida kerana bersama dengan kami pada hari ini. Sekali lagi Kak Yuyu juga nak ucapkan terima kasih kepada Pritika. Lambai sikit Pritika. Ah, ha, terima kasih Catherine. Lambai sikit Catherine. Terima kasih Shalini. Okey, terima kasih Subashini. Lambai sikit. Itu dia. Terima kasih semua murid-murid kerana begitu aktif menyertai pembelajaran pada hari ini. Kak Yuyu berharap agar semua murid-murid telah memberikan tumpuan sepenuhnya dan apabila datang peperiksaan nanti akan dapat menjawab soalan dengan cemerlang. Itu dia Didik TV KPM Mata Pelajaran Pendidikan Moral, Hak dan Tanggungjawab Warga Negara. Jangan lupa amalkan dalam kehidupan harian kita. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye!